Assalamualaikum, salam jatuh dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan hari ini. Hari ini ceritanya hanya satu, agak berat ceritanya, satu pengalaman yang sangat luar biasa. Jadi tanpa membuang masa lagi sebelum kita mulakan cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Taala. Semoga Allah panjangkan umur, murah ke rezeki, berikan kesihatan yang baik untuk kita semua dan permudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat dan semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita juga memberikan keamanan untuk kita satu dunia. Tanpa membuang masa lagi abang akan mulakan cerita kali ini dengan auzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Dalam sedar tak sedar, rupanya dah hampir 3 tahun abang bercerita dekat YouTube. Terima kasih pada semua yang menghantarkan cerita, yang menonton, yang memberikan komen dan juga yang sentiasa menyokong abang. Terima kasih sangat-sangat. Dan cerita kali ini berlaku pada tahun 1981 di satu daerah di negeri Terengganu iaitu Besut. Ceritanya cukup berat pada abang bila berkaitan dengan kurafat ataupun yang berkaitan dengan syirik adalah sesuatu yang sangat berat untuk abang cerita diceritakan. Kisah ini diceritakan oleh seseorang uh, yang berlaku pada ahli keluarganya dan pengajarannya cukup bagus untuk kita semua. Bermulanya, di sebuah kampung ada se seorang perempuan yang bernama Safia. Perempuan ada perempuan lah. Safia adalah antara orang yang tercantik dekat kampung tu. Kulitnya mulus, orangnya baik, pekerjaannya adalah sebagai seorang kerani di Pekan Terengganu, Pekan Besut. Jadi, menjadi persoalannya ialah pada waktu itu, walaupun dia mempunyai rupa paras yang sangat cantik, tapi Safiyah masih lagi belum bernikah, walaupun umur dia dah mencecah 28 tahun pada waktu tu. Pada waktu tu memang umur 28 tahun dianggap sebagai dah tua lah. Jadi dalam keadaan macam tu Mak bapak dia cubalah untuk carikan jodoh untuk dia Ramailah orang-orang kampung yang lelaki ditanya Mahukah berkahwin dengan Safiyah Tapi walau macam mana pun Safiyah tetap juga perlu memilih orang yang betul-betul dia cintai. Sebab itu, dia mengambil masa yang lama untuk mendirikan rumah tangga. Di antara orang yang bertanya tu, yang nak memasuk meminang tu, ada seorang lelaki yang memang betul-betul memikat hati Safiyah, namanya adalah Borhan. Jarak umur mereka hanyalah satu tahun, iaitu pada waktu itu Borhan berumur 29 tahun dan bekerja sebagai seorang pegawai kerajaan. Dan mengikut ceritanya, Borhan adalah seorang yang sangat tampan, tinggi dan sangat ramah tamah dengan orang-orang sekeliling. Jadi dengan kata lain dia adalah jodoh terbaik untuk Safia. Proses meminang dilakukan dengan sangat baik sekali. Kedua-duanya keluarga datang daripada kampung yang sama. Jadi tak jadi masalah sebab masing-masing faham tentang adat satu sama lain. Selepas proses bertunang mereka menetapkan tarikh bernikah. Ha lebih kurang daripada tarikh bertunang tu mengambil masa 6 bulan saja tarikh berkahwin atau bernikah akan dilangsungkan. Jadi banyaklah persiapan yang nak dibuat dalam masa tempoh tu. Pada masa yang sama, Borhan jarang-jarang dapat berjumpa dengan Safia. Alasannya adalah kerana dia sibuk dengan tugas-tugas urusan pejabat, urusan perajabat rasmi. Dia bekerja sebagai seorang pegawai kerajaan pada waktu itu. Itu tak menjadi masalah pada Safiyah kerana dia percaya dengan cinta sejati dan juga kesetiaan. Jadi, dia sentiasa memberi sokongan kepada Borhan walaupun Borhan pada waktu itu jarang-jarang dia dapat jumpa. Hari yang ditetapkan mereka berdua bernikah pada satu malam yang sangat-sangat meriah. Dihadiri oleh semua ahli keluarga termasuk sahabat handai daripada pihak Safiyah dan juga pihak Borhan. Dalam proses bernikah, ada beberapa hantaran yang dibawa oleh pihak Borhan ke rumah Safiyah. Itu dah menjadi adat orang-orang besut. Jadi, selepas proses bernikah, macam biasa, Borhan akan tinggal di rumah uh, Safiyah sebagai permulaan kehidupan malam pertama. Dan, hantaran-hantaran yang dia bawa perlulah dibawa balik. Dengan kata lain, hantaran yang dihadiahkan daripada Safiyah ke Borhan, keluarga Borhan akan bawa balik ke rumah mak bapak Borhan. Dekat sini berlaku satu peristiwa yang sangat luar biasa dan agak pelik. Sewaktu hantaran-hantaran tu, pada malam tu, dikeluarkan daripada rumah Safiyah, sirih junjung kalau tak silap abang ataupun bunga paha tapi lebih kepada sirih junjung. Sirih junjung yang dibawa oleh makcik yang paling tua, makcik borhan yang paling tua, tiba-tiba terjatuh daripada tepak ataupun uh, tempat pemegangnya. Dan dia jatuh betul-betul dekat tangga rumah Safia. Pada waktu itu disaksikan dengan semua orang mengikut kepercayaan orang dulu-dulu kalau sirih junjung atau bunga paha yang dibawa oleh orang lelaki jatuh dekat tangga rumah pengantin perempuan itu bermaksud sesuatu yang tidak baik mungkin akan berlaku. Ini adalah kepercayaan orang dulu tapi sekarang kita tak boleh percaya sebab mungkin ada kaitan-kaitan dengan kurafat ke apa tapi ini orang dulu punya kepercayaan. Jadi bila dah jadi macam tu jadi riuh kawasan tu. Semua orang terkejut macam mana boleh jatuh makmah makmah pegang si junjung tu entahlah aku rasa aku dah pegang main baik grab habis tak tahulah macam mana boleh terjatuh jadi orang-orang tua pada waktu tu yang ada di kawasan itu memungut segala sirih-sirih uh, yang jatuh untuk mengelakkan daripada perkara buruk berlaku jadi selepas sirih-sirih itu -sirih di, dikutip semula dan disusun di atas dulang Mereka ataupun rombongan pihak lelaki Borhan pun baliklah ke rumah Sepanjang perjalanan daripada pihak lelaki maupun pihak perempuan Cerita tentang sirih junjung yang jatuh adalah satu benda yang sangat menjadi isu hangat pada waktu itu Macam mana boleh jatuh? Takkan boleh jatuh sepatutnya diikat dengan begitu baik sekali sebab siri junjung tu adalah hadiah daripada pihak Safiyah kepada Borhan dan Borhan bawa benda tu bawa balik rumah dia, keluarga dia. Jadi, malam tu berlaku berlaku lah pula. Malam tu berjalanlah macam biasa. Sepertinya, baiklah semua. Malam pertama, di antara Borhan dan juga Safiyah. Tidak diceritakan apa yang berlaku di malam pertama. Cumanya, esok pagi bila bangun tidur, Borhan tiba-tiba demam panas. Mulanya mereka anggap terkejut kot malam pertama macam biasalah anak bujang anak teruna tiba-tiba dapat pula bini cantik terkejutlah malam pertama. Dan disebabkan itulah puncanya demam. Jadi demam si Borhan ni jadi bahan gelak, bahan ketawa kawan-kawan dan juga sedara mara. Terkejut sangat katanya. Tapi Borhan tak rasa macam tu. Dia rasa macam ada yang tak kena dengan badan dia. Dia beritahu dengan Safiyah. Dia rasa macam sesuatu yang buruk akan terjadi. Malam kedua, malam pertama dia demam kan? Hari pertama dia demam esoknya. Hari kedua berlaku sesuatu lagi yang tidak dijangka awal-awal pagi lagi Borhan dah masuk dalam bilik air Borhan memang itu dia punya rutin kalau dia masuk dalam bilik air dia pergi buang air buang air besar, buang air kecil tapi yang berlaku adalah sebaliknya dia gagal untuk buang air walaupun buang air kecil puas dia teran diusahakan tapi tidak terkeluar walaupun setitik begitu juga dengan buang air besar keadaan itu menjadi semakin teruk sebabnya bila orang tak boleh nak buang air tekanan yang ada pada perut dia kawasan pundi kencing dan perut dia begitu sakit dan menekan dan menyebabkan Borhan berguling-guling dalam bila air menahan, dicuba untuk kencing, buang air kecil tapi tak berjaya Safiyah ingatkan Borhan main-main tapi bila dia tengok suami dia dalam keadaan muka pucat lesi berpeluh-peluh cuba untuk buang air tak juga berjaya jadi mereka anggap mungkin ada benda yang Borhan makan yang menjadi alahan sebab itulah Borhan tak boleh buang air dan mereka minta Borhan berehat. Berehat Borhan berehat dekat atas katil pengantin dalam keadaan yang sangat menahan sakit dan sugut. Pada waktu itu, kebanyakan daripada orang-orang Melayu ataupun orang-orang uh, Asia lah untuk pergi ke hospital dapat kerawatan agak janggal. Kalau dah betul-betul teruk, hujung nyawa baru bawa pergi hospital. Jadi Borhan dibiarkan berehat untuk satu hari. Hari yang ketiga Borhan di rumah Safiyah keadaan Borhan makin teruk. Borhan punya kaki dah bengkak. Dia punya muka pucat. Dan keadaan dia mengerang menahan sakit. Dan Borhan pada hari yang ketiga dihantar ke hospital. Di hospital mereka buat beberapa check up pemeriksaan. Pada waktu tu belum ada MRI rasanya. CT scan pun belum ada. Yang paling tinggi pun X-ray. Buatlah pemeriksaan daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Cuba cari puncanya kenapa Borhan tak boleh ke buang air kecil dan tak boleh buang air besar tapi doktor menemui jalan buntu Borhan tidak ada sebarang penyakit bagaimana dia sepatutnya boleh kencing boleh buang air tapi tak boleh Diberilah ubat untuk melawaskan melawaskan supaya benda tu boleh keluar dengan lancar tapi tetap juga tak jalan dan Borhan semakin lama semakin lemah keadaan jantung dia begitu laju sampaikan Borhan diletakkan di ward ICU untuk pemantauan walaupun pihak hospital tak dapat nak meneka mengesan apa sebenarnya yang terjadi pada Borhan. Jadi sewaktu Borhan dekat hospital badan dia seluruh badannya dicocok-cocok. Keadaannya semakin parah akhirnya doktor membuat keputusan untuk menebuk perut Borhan, keluarkan air air kencing dan juga najis daripada badan borhan supaya tak menjadi toksik bahaya kepada bar, bar, badan borhan sendiri dan selepas kencing dan juga najis dapat dikeluarkan barulah borhan punya keadaan stabil semula tapi itu pun menjadi satu tanda tanya macam mana borhan boleh terkena sesuatu yang sangat pelik boleh dikatakan sakit yang pelik sampai doktor pun sendiri tak dapat nak meneka apa yang dialami oleh Borhan pada pandangan ayah Safia adalah sesuatu yang janggal Bukan semua orang akan mengalami peristiwa tak boleh buang air. Hanya orang-orang tertentu, dengan kata lain orang yang terkena buatan orang sahaja yang akan mengalami keadaan seperti ini. Jadi sebagai langkah seterusnya, bapa Safiah bawa seorang bomoh daripada satu kampung di sekitar Besut. Dibawalah bomoh tu ke hospital untuk tengok-tengok keadaan Burhan. Bila bomoh tu sampai, bomoh tu pun terkejut keadaan Borhan dengan kata lain bukanlah penyakit yang biasa mengikut kata bomoh tu. Dia adalah satu penyakit yang disebabkan oleh sihir. Jadi uh, bomoh tadi menawarkan diri untuk mengubati dan mereka semua menetapkan hari dan keperluan barang-barang untuk mengubati Borhan. Upacara ni dilakukan di rumah Safiyah atas permintaan bomoh. Kenapa? Kerana bomoh kata dekat rumah Safiyah lah punca semua ini terjadi. Jadi pada malam yang ditetapkan pada waktu ti Borhanda koma dipengsankan, ditidurkan sebab keadaannya memang betul-betul tidak stabil. Jadi pada hari yang ditetapkan, Bomoh ni dipanggil datang ke rumah Safiyah. Beberapa peralatan acara disediakan untuk acara ini. termasuklah kemenyan dan juga beberapa pucuk-pucuk uh, kayu yang tujuannya adalah untuk proses pemulihan sewaktu so, proses ni berjalan jam menunjukkan pukul 12 malam bomoh ni duduk di hadapan ruang tamu rumah tu dan dikelilingi oleh semua ahli keluarga Safia dan juga Borhan termasuk mak ayah dari kedua-dua pihak jadi suatu bomoh ni menjalankan upacara, tiba-tiba bomoh ni buat satu tindakan yang sangat menakutkan. Dia bercakap dengan seseorang dengan suara yang sangat kuat. Tapi dengan siapa bomoh ni bercakap, tak ada siapa nampak. Seolah-olah bomoh ni bercakap depan angin, depan sesuatu yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Tapi semua orang percaya apa yang bomoh ni cakap ataupun benda yang duduk depan bomoh ni adalah benar-benar wujud. Jadi sewaktu perbualan bomoh ni dengan makhluk yang ada di depannya bukannya dalam bahasa lain memang dalam bahasa Melayu semua orang faham. Dengan kata lain bomoh ni menjelaskan yang ini memang betul-betul adalah sihir dihantar untuk menyakiti Burhan atas sebab apa tidak diberitahu oleh makhluk tu dia kata biar menjadi rahsia antara dia dengan tuan dia jadi atas perbicaraan ni antara bomoh dan juga makhluk tu si bomoh ada bertanya dengan makhluk tu bagaimana untuk memutuskan sihir yang dihantar makhluk tu bagi tahu boleh tapi dah terlambat. Orang yang terkena sihir ini sudah pun di hujung nyawa. Antara nak percaya dengan tak percaya, Bapak Borhan dengan Bapak Safiyah pun bersepakat untuk teruskan upacara ubat ni walaupun apa pun keadaannya ataupun keputusan di, akhir, di akhirnya. Jadi Bomoh ni bertanya bagaimana untuk memutuskan ilmu tu. Makhluk tu bagi tahu boleh memutuskannya dengan cara mengeluarkan barang yang ditanam. Jadi bomoh ni tanya, "Kak mana barang ni ditanam?" Ada di sebuah pohon ketapang yang terletak di sebelah rumah. Bila dengar macam tu, bomoh ni bertanya dengan semua orang yang ada dekat situ, orang yang tinggal dekat rumah uh, Safia. "Ada ke pokok ketapang dekat sini?" Jadi semua bagi tahu ada dan bomoh ni tanya kat mana lokasinya dan mereka semua bagi tahu lokasinya terletak di belah kanan rumah ayah Safia dan bomoh ni bagi tahu saya tak boleh turun ke tanah itu adalah pantang larang sewaktu mengubat saya minta ayahnya Safia dan ayahnya Borhan pergi ke pokok ketapang gali di sebelah barat pokok ketapang dan keluarkan sesuatu yang ada di dalam tanah. Si bapak ni tadi, dua-dua bapak ni, ambil cangkul, ambil penggali, pergi ke tempat yang dimaksudkan oleh bomoh dan mula untuk menggali. Selepas proses menggali dimulakan, tiba-tiba keadaan menjadi ribut taufan. Dengan kata lain angin memang betul-betul cukup kuat dengan kilat dengan guruh dan juga hujan yang sangat lebat menimpa kedua-dua ayah yang tengah menggali itu dan itu menjadikan proses menggali semakin sukar kerana kawasan itu sudah pun sikit demi sikit dinaiki dengan air beca dengan kata lain bila setiap kali lubang digali akan digantikan lubang itu dengan air jadi agak susah prosesnya orang yang di dalam rumah seorang pun tak rasa yang keadaan keliling tu tengah ribut ribut tu hanya dirasai oleh ayah kedua-duanya dengan kata lain mereka berdua sengaja didatangkan ribut untuk menggagalkan usaha mereka mengeluarkan apa yang tertanam dalam tanah. Tapi berkat usaha kedua-dua ayah ni satu bekas berwarna putih berjaya dikeluarkan daripada tanah dan tidak semena-mena hujan ribut yang tadinya begitu teruk terus berhenti dan tidak ada lagi angin yang mengacau mereka sewaktu proses menggali. Selepas itu, barang itu dibawa naik ke atas rumah dan ditunjukkan di depan bomoh. Bomoh dengan usahanya, dengan mentera-menteranya dibacakan, sembuhkan pada bekas tu dan bekas tu perlahan-lahan dibuka. Nak tahu tak apa dalamnya. Yang pertama adalah patung yang diperbuat daripada lilin. Yang kedua adalah miang buluh. Yang ketiga kaca. Dan yang keempat telinga babi. Empat barang ni dikumpulkan dekat dalam satu bekas warna putih. Dan patung lilin tu adalah patung lilin berjantina lelaki. Di celah kelangkangnya dipakukan sebatang paku besi dengan kata lain itulah mungkin puncanya borhan tak boleh kencing. Jadi bomoh ni ambil semua barang-barang ni dan dia cuba untuk memutuskan sihir. Tapi tiba-tiba muka bomoh berubah. Dia memandang ke semua ahli keluarga yang ada dekat dalam ruang tamu pada waktu tu sambil menundukkan kepala. Saya minta maaf, saya tak dapat nak memutuskan sihir ni. Ini bukan sebarang sihir. Sihir ini lebih tinggi daripada ilmu yang saya belajar. Jadi kena cari seseorang yang memang betul-betul pakar dalam agama Islam dan bacaan rukyah kerana orang macam tu lagi sesuai untuk memutuskan sihir. Saya bukan orang yang berdasarkan kepada rukyah, tapi saya berdasarkan kepada menteri. Jadi bila dengar ucapan daripada bomoh semua ahli keluarga rasa kecewa kecewa dengan apa yang berlaku dan mungkin mengikut kata bomoh tu borhan tak boleh lagi diselamatkan sewaktu proses untuk mengubat borhan yang dilakukan oleh bomoh tadi dekat rumah Safia Sebenarnya Borhan masih lagi ada di hospital dan masih lagi koma. Dan mengikut cerita Safiah yang sedang menjaga Borhan pada waktu itu, sewaktu dengan kata lain, sewaktu barang tu dikeluarkan daripada tanah, terus Borhan sedar daripada komanya. Itu sesuatu benda yang pelik dan luar biasa. Dan pada waktu tu, Borhan mukanya sangat lemah dan sugul. Dia minta maaf dengan Safiyah di atas apa yang berlaku menyusahkan Safiyah. Tapi Safiyah bagi tahu Borhan tak ada salah dengan dia. Dalam keadaan yang sangat sedih dan menangis, Borhan bersungguh-sungguh minta maaf dengan Safiyah. Jadi disebabkan tu Safiyah jadi rasa pelik kenapa Borhan minta maaf dengan dia. Padahal yang sakit itu Borhan dan mereka baru berkahwin. Tak ada salah pun lagi. Tapi Burhan dengan keadaan sangat sedih menangis Memegang tangan Safiyah Meminta maaf dan menceritakan sebenarnya apa yang berlaku Mengikut kata Burhan apa yang terjadi dia sudah pun jangka Kerana ada cerita di sebaliknya Dalam masa enam bulan Burhan bertunang dengan Safiyah Sebenarnya Burhan curang Dia telah pun mengandungkan seorang uh, perempuan dan perempuan itu adalah rakan sekerjanya dan dia mengandungkan perempuan tu tanpa rasa bersalah kerana kata Borhan pada awalnya dia hanyalah berkawan berkenal kenalan dia tahu budak perempuan tu memang suka dekat dia walaupun Borhan dah terangkan banyak kali yang dia sudah pun bertunang dengan Safia tapi itulah, setiap kali perkara ini berlaku, bisikkan syaitan memang bukan sebarangan. Cukup kuat. Sehingga sewaktu seminggu lagi sebelum Borhan dinikahkan dengan Safiya, diberitahu oleh perempuan itu yang badannya sudah ada sesuatu yang menghuni. Dengan kata lain, dia sudah pun berbadan dua. Bila dengar berita macam tu, seolah-olah satu benda yang sangat menakutkan bagi Borhan. Dia tak nak bernikah dengan perempuan tu. Dia berhubung dengan perempuan tu hanya untuk suka-suka, hanya untuk melepaskan sesuatu yang tak sepatutnya. Tapi tindakan Borhan tu telah menyebabkan perempuan tu mengandung dan Borhan berterus terang dengan perempuan tu, dia tak akan bertanggungjawab dengan Kandungan yang ada dekat dalam badan perempuan tu Dan mohon Perempuan tu pergi jumpa Ma'esah Ma'esah pula jadi Menjumpa dengan uh, Seseorang Untuk digugurkan Bila dengar apa yang diucapkan oleh Borhan Perempuan tu terus menangis Menyesal Dan menyumpah seranah Borhan Dan berharap Borhan mendapat Balasan yang cukup setimpal dan di akhir perbualan tu dia tanya dengan Burhan, kenapa tak nak dikahwini dirinya walaupun dah diketahui dirinya berbadan dua? Burhan bagi tahu dia hanya mencintai Safia tapi nafsunya pada perempuan tu. Itu jawapannya cukup menyakitkan bagi seorang perempuan. Dan di akhirnya perempuan tu bersumpah dia akan membuat hidup Burhan merana. Borhan ingatkan benda ni main-main Dia ingatkan apa yang perempuan tu cakap Hanyalah satu ucapan yang kosong Tanpa dia tahu Perempuan tu betul-betul bertindak Dan sewaktu Borhan bercerita Dari mula sampai habis Di depan Safiyah Safiyah tergama Tak tahu sama ada nak berasa sedih Gembira Takkan gembira Sedih Kecewa Dan juga rasa dikhianati Kerana sewaktu Borhan mengandungkan perempuan tu, mereka sudah pun bertunang jadi dengan kata lain Borhan tidaklah setia tapi apa yang berlaku di depan ini adalah Borhan sudah pun mendapat balasannya telantar jadi Safiyah mengambil keputusan untuk memaafkan Borhan dan Safiyah berjanji kalau Borhan hidup dia akan sendiri dia sendiri akan pergi masuk meminang perempuan tu dia tak sanggup perempuan tu disia-siakan tapi Borhan kata dia dah halau perempuan tu jauh daripada hidup dia dia tak nak walaupun dia, dia sehat nanti dia tak nak berkahwin dengan perempuan tu kerana dia tak nak rasa bersalah pada Safiyah tapi pada Safiyah pula ini adalah hukuman Allah ketetapan dalam Islam perlu bertanggungjawab. Dan takdir Allah Ta'ala lebih mendahului semua yang apa kita rancangkan. Dalam selang 2-3 hari selepas tu, keadaan Burhan semakin teruk dan Burhan menghembuskan nafas yang terakhir. Dan selepas itu, Burhan dikebumikan, diuruskan, dikebumikan mengikut cara Islam di kampung tu. Dan Safiyah menjanda. Menjadi seorang yang single sejak daripada itu. Selepas Borhan dikebumikan, urusan semua selesai, Safiyah cuba mencari siapakah perempuan yang dimaksudkan. Kerana dia percaya dia akan menyampaikan pesanan terakhir Borhan kepada perempuan itu dengan pesan meminta maaf. Tapi sampai kesudah, Safiyah tak jumpa siapakah perempuan yang dimaksudkan Sudah dia bertanya dengan semua kawan-kawan Borhan di pejabat Tapi tak ada seorang pun tahu Dan sejak daripada itu Sehinggalah sekarang Safiyah masih lagi hidup sebagai seorang bujang Dia mengenang cintanya dengan Borhan Walaupun cintanya yang disulam tidak sampai sebulan Tapi dia tetap anggap hingga ke akhirat Borhanlah satu-satunya suami yang dia ada. Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan. Hari ini abang cerita dalam keadaan perlahan, slow supaya semua dapat menikmati ceritanya. Dan abang cuba untuk bercerita sebaik yang mungkin dapat pengajaran daripada sini pun cukup besar rahmatnya untuk abang dan juga semua. Terima kasih sangat-sangat meluangkan masa dengarkan cerita yang abang sampaikan. Pada yang nak membeli sambal lara, perapan sate dan juga coklat, masih lagi abang jual, abang letak linknya di bawah setiap video aa, pada sesiapa yang nak dapatkan, boleh tekan link tu dan hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.